TV KPM. Hailah pokok. Kenapa ya kalau waktu tengah hari aku tengok kau layu je daun dia. Sinilah aku sembuh sikit. Assalamualaikum, cikgu. Oh, waalaikumsalam, Azhar. Cikgu buat apa tu, cikgu? Saya siram pokok bunga saya ni. Pokok saya ni, pokok cili. Oh, itu dia. Cikgu bercakap dengan pokok, cikgu. Alright, itu dia. Saya Azhar Hilmi dan assalamualaikum. Apa khabar semua? Anda sedang menyaksikan Teras Didik TV KPM bersama dengan cikgu kita pada hari ini yang mana kita nak belajar subjek sains dan topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Nak tahu juga kan apa kehebatnya cikgu bercakap dengan pokok pada pagi ini. Alright, tapi sebelum tu, walau di mana pun kita berada, terus patuhi SOP. Kita belum lagi menang, kita terus mainkan peranan hashtag kita jaga kita. Kita nak kenal dengan lebih dekat dulu cikgu yang bersama kita pada pagi ini. Saksikan dulu profil guru ini. Baik, itu dia. Kita bersama dengan Cikgu Nur Hawidah Azihan Hamzah, Guru Sains dan Kimia SMK Seri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Cikgu. Salam. Wah, Cikgu kan manis je Cikgu kita pagi ni. Baik, Cikgu. Sebelum kita nak pergi dengan lebih jauh, kita nak mulakan kelas kita. Bila sebut pasal sains ni best, Cikgu. Sebab dia melibatkan benda-benda yang berada di sekeliling kita. Betul tak, Cikgu? Betul. Itu dia. Tapi macam kita sebut tadi, kena patuhi SOP walau di mana pun kita berada. Kita nak kena budayakan norma baharu. Macam saya dan Cikgu, kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Saya ada cikgu ni lebih ni, insya-Allah. Alright, dan kami pakai pelitup muka. Betul. Yang mana telah pun diwajibkan kepada kita untuk memakai pelitup muka. Dan cikgu, kita ada gel pembasmi kuman. Silakan cikgu untuk gunakan gel pembasmi kuman. Kalau anda dekat rumah mungkin tidak ada gel pembasmi kuman, boleh gunakan air dan juga sabun untuk sama-sama nak main peranan menjaga kebersihan. Baik. Saya pula kena pakai, kan? Tidak ada yang terkecuali dalam yang membantuhi SOP ni. Baik, itu dia. Kita dah buat SOP, cikgu. Dah pakai pelitup muka, dah jaga jarak fizikal dan juga dah pakai gel pembasmi kuman. Sekarang ni, cikgu, kita nak persilakan rakan-rakan kita untuk masuk ke studio. Boleh tak, cikgu? Boleh, boleh. Alright, kita nak persilakan rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan, Kuala Lumpur untuk masuk ke studio. Tidak secara fizikal tetapi secara virtual. Assalamualaikum, apa khabar semua? Boleh unmute mic anda, kita nak dengar suara-suara keramat daripada pelajar-pelajar SMK Seri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Semua sihat ke? Sihat. Hai. Alhamdulillah sihat. Baik, orang kata kan tak kenal maka tak cinta. Amohlah kita bercinta, kan? Alright, kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita. Mula dengan Naily Nur Lisa. Silakan perkenalkan diri anda. Assalamualaikum, selamat sejahtera Cikgu Hawidah dan kawan-kawan. Nama saya Naily Nur Lisa binti Azmi. Boleh panggil saya Naily. Baik, terima kasih Naily. Ceria je suara Naily. Seterusnya Aliyah Maisarah. Silakan Aliyah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Cikgu Hawidah dengan Abah Azhar. Nama saya Nur Adla Maisara binti Mama Samri. Boleh panggil saya Sarah. Baik, ada dua Aliyah Maisarah, patutlah. Baik, terima kasih banyak Nur Aliyah Maisarah binti Muhammad Zamri. Seterusnya kita Aliyah Maisarah yang kedua. Silakan. Assalamualaikum Cikgu Hawidah dan Abang Azhar. Nama saya Aliyah Maisarah binti Ahmad Kamil. Boleh panggil saya Aliyah. Baik, terima kasih. So seorang Aliyah, seorang Maisarah. Seterusnya Ashraf Haris. Silakan Ashraf Haris. Assalamualaikum Cikgu Hawidah dan Abang Azhar. Nama saya Ashraf Haris bin Izuhan. Boleh panggil saya Ashraf. Baik, terima kasih Ashraf. Seterusnya Princess Khalisa Umaira. Silakan Princess. Assalamualaikum Cikgu Hawidah dan Abang Azhar. Nama saya Khalisa Umaira binti Muhammad Farazwan. Boleh panggil saya Khalisa. Baik Khalisa, kalau saya panggil Princess boleh tak? Boleh. Boleh. Baik, dan the last one, Nur Patricia. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Kepada Cikgu Hawidah dan Abang Azhar. Nama saya Nur Patricia binti Arif. Boleh panggil saya Patricia. Baik, Patricia. Terima kasih, Patricia. Itu dia rakan-rakan kita yang sangat-sangat berenergetik. Ya Allah, tersasul saya pagi ni kan. Tengok aura dia orang yang sangat luar biasa pagi ni nak bersama-sama dengan kita. Baik, cikgu. Kita nak lihat apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek yang kita nak belajar pada hari ini. Sains dan juga topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Apa kata mereka berkenaan dengan tumbuh-tumbuhan? Kita saksikan dulu profil ataupun video yang telah kita sediakan. Daripada tajuk ini, saya dapat pelajari apa itu fotosintesis. Bagaimana proses fotosintesis? Cara untuk menghasilkan sayur dan buah yang segar dan dari mana oksigen yang kita gunakan untuk bernafas selama ni? Kepentingan menjaga alam sekitar adalah penting untuk manusia, terutamanya terhadap sistem pernafasan kita. Persekitaran yang bersih membolehkan kita menyedut udara yang segar. Udara yang segar dan bersih amat penting untuk kesihatan. Kawasan yang segar dan bersih lazimnya dipenuhi dengan tumbuhan menghijau. Tumbuhan-tumbuhan membebaskan oksigen ke udara dan membolehkan badan kita mendapat bekalan oksigen yang secukupnya. Tumbuh-tumbuhan membekalkan oksigen untuk keperluan manusia dan haiwan. Ia juga adalah keperluan manusia untuk membuat perabot seperti meja, katil, almari dan kerusi. Tumbuh-tumbuhan juga adalah sumber makanan harian untuk manusia dan haiwan. Jadi, wajarlah kita sama-sama menjaga alam sekitar kita untuk kehidupan harian kita dan melahirkan generasi yang menghargai alam sekitar. Baik, itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan tumbuh-tumbuhan. Dan luar biasanya, cikgu, saya impress sebab diorang bercakap tu atas awan, cikgu. Ini memang level-level lain daripada yang lain lah. Baik, cikgu, sebenarnya apa yang kita nak belajar dalam topik kita dunia tumbuhan merentas sempadan ni, cikgu? Okey. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang kepada semua murid-murid yang sedang menonton sekarang. Okay, pada hari ini, seperti mana yang rakan-rakan anda telah maklumkan sebentar tadi, hari ini kita akan belajar beberapa perkara mengenai dunia tumbuhan. Ya. Okey, antaranya kita akan belajar mengenai fotosintesis, okey. Kemudian kita akan belajar apakah kepentingan fotosintesis terhadap kehidupan kita. Baik. Yang seterusnya kita akan belajar apa itu transpirasi ataupun sebenarnya homeostasis dalam tumbuhan. Okay. Dan seterusnya yang terakhir kita akan belajar pengangkutan dalam tumbuhan. Oh, ada pengangkutan juga, cikgu. Ya, bukan kita je naik kereta. Bukan kita je ada pengangkutan. Tumbuhan pun ada pengangkutan. Baik, kejap lagi kita nak tahu dengan lebih detail berkenaan dengan apa yang cikgu sebutkan tadi untuk kita nak fahami, teliti berkenaan dengan topik kita dunia tumbuhan merentas sempadan ini. Tapi apa kata kita berhenti rehat seketika, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita, Cikgu Nur Hawidah Azihan Hamzah untuk subjek sains dan juga topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Dah bersama dengan rakan-rakan saya ini daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Semua dah ready ke? Ons ke tak ons? Kalau ons, belanja saya double thumbs up sikit. Itu dia kan. Belanja pakej dengan senyuman. Cikgu, itu aura yang luar biasa daripada pelajar ataupun rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Baik, saya tak nak lengahkan masa lagi sebab kita nak tahu banyak benda daripada cikgu, apa yang cikgu sebut di awal tadi. Baik, saya nak silakan. Silakan cikgu untuk teruskan pengajian kita. Okay, terima kasih Abang Azhar. Okey. Cikgu. Okey, semua murid-murid dah bersedia? Okey, kalau dah bersedia, jom kita akan tengok hari ini sains menengah rendah dunia tumbuhan merentas tingkatan. Okay, kenapa tajuk ni merentas tingkatan sebenarnya? Itu persoalan dia. Persoalan dia kan. Okey, sebenarnya tajuk ni dia adalah kombinasi tajuk tingkatan 1 tajuk tingkatan 2 dan tajuk tingkatan 3 sebenarnya. Oh, digabungkan semua sekali? Gabungan. Okay. Kenapa saya gabungkan? Sebab semuanya ada kaitan. Baik. Jadi, apa yang murid belajar di tingkatan 1 ada kaitan tingkatan 2 dan tingkatan 3. Jadi, murid kita pada hari ini pun adalah tingkatan 1 dan juga tingkatan 3. Okey, kita nak first, kita pergi kepada slide yang pertama. Okey, ini saya nak minta seoranglah untuk namakan sel A dan juga sel B. Yang ini saya rasa saya nak minta princess kita lah. Okey, princess. Silakan, okay, princess. Sel A itu sel haiwan dan sel B ialah sel tumbuhan. Okey, betul. Jadi murid-murid kena mengingat kembali ini tajuk tingkatan 1. Okey. Okey. Jadi sel A ini adalah sel haiwan dan sel B adalah sel tumbuhan yang mana kita boleh lihat dia ada bentuk yang tetap. Baik. Kenapa ada bentuk yang tetap? Okey, kita pergi kat sini pula. Okey, ini adalah struktur. Kita nak kenal struktur. Yep. Okey, boleh tak seorang pelajar namakan untuk struktur yang pertama dan juga struktur yang kedua ini? Siapa nak cuba? Itu dia, okay. Cikgu. Silakan. Aliyah. Aliyah. Okey, Aliyah. 1 dengan 2. Yang pertama, dinding sel. Okey. Yang kedua, kloroplas. Yang ketiga, vakum. Yang keempat, mitokondria. Okey, ada tapau semua. Semua dia tak bagi can, cikgu. Tak bagi can dekat orang lain. Okey, betul. Betul tu, Aliyah. Okey, jadi murid perlu mengenal struktur pada tumbuhan. Okey, betul. Satu tu adalah dinding sel. Dinding sel yang membuatkan bentuk sel tumbuhan ini tetap. Okey, baik. Dia tak semestinya empat segi macam ni. Tapi dia tetaplah bentuk dia. Okey, dan kloroplas. Okey, kloroplas ni lah yang kita akan fokus pada hari ini sebenarnya. Okey, dan beberapa part lainlah, bahagian lain. Okey, jadi ini adalah apa yang murid akan belajar. Okey, anda kenal tumbuhan, anda tahu pada tumbuhan dia ada akar dan juga dia ada daun. Okey. Jadi kita akan kenal dalam daun ni, kita akan tengok dalam daun dan juga dalam akar apa proses yang berlaku sebenarnya. Baik. Okey. Saya nak tanya dengan Azhar lah. Boleh cikgu? Pagi tadi Azhar makan apa sarapan? Pagi tadi saya makan roti, cikgu. Makan roti? Sama kita, Azhar. Oh, iya ke? Lah, saya lupa saya WhatsApp cikgu tadi. Okey, jadi kalau kita manusia, kita boleh cari makanan sendiri, betul tak? Betul, cikgu. Tapi tumbuhan boleh tak? Tak boleh lah, cikgu. Sebab dia tak boleh gerak, cikgu. Cuba bayangkan kalau tumbuhan bergerak. Kan? Kita semua takut. Betul. Okey, jadi ini adalah struktur pada dalam tumbuhan. Dalam daun sebenarnya, ini adalah kerata rentas daun. Okey. Okey, yang mana murid perlu tahu bahagian-bahagian. Okey, kutikel. Okay, kutikel ni, alamak, terpula. Okey, kutikel ni kan, kalau Azhar nak tahu dan murid-murid nak tahu sebenarnya, kutikel ni dia adalah bahagian berlilin. Jadi luar daun, bahagian atas daun dia ada lilin sebenarnya. Ya, itu yang nampak macam shining je. Betul. Tapi bahagian bawah nampak shining tak? Tak. Tak. Okey, sebab bahagian atas saja yang akan ada lilin tu. Okey. Okey, kemudian murid akan tahulah epidermis atas, bawah dan sebagainya. Okey, yang ini yang kita akan fokus pada hari ini iaitu sel pengawal dan juga stoma. Yang ni di dalam daun tu sendiri. Dalam daun itu sendiri, Azhar. Sekarang tadi kita tengok luar, sekarang kita nak zoom kat dalam pula. Okey, baik cikgu. Okey, so kita pergi kepada yang pertama iaitu sel epidermis. Ni yang berwarna merah ke atas ni kalau murid boleh nampaklah. Okey, ataupun warna biru tu itu adalah sel epidermis. Sel epidermis ada atas dan juga bawah. Baik. Okey, apa fungsi dia? Fungsi dia adalah untuk kurangkan kehilangan air pada tumbuhan. Seterusnya membolehkan pertukaran gas serta penyerapan air dan juga nutrien. Oh, pentinglah juga sebenarnya sel epidermis. Sangat penting sebenarnya. Baik. Macam kita lah kalau tak ada kulit apa jadi? Betul cikgu, ya Allah geli rasa kan. Rasa. Dia kan jadi apa? Okey. Okey, sel pengawal. Ini juga murid perlu tahu juga apa itu sel pengawal. Ada dua gambar dekat sini. Okey, kita tengok dulu. Sel pengawal fungsi dia adalah untuk kawal buka dan tutup stoma. Yang mana satu stoma, yang mana satu sel pengawal. Okey, saya nak cuba jawab cikgu. Okey, yang bawah tu cikgu. Ya ke? Sel pengawal. Ya ke? Betul. Anda yakin dengan jawapan anda? Boleh ada tali hayat tak cikgu? Okey. Kita lagi tanya tali hayat. Okey, jenis sebenarnya Azhar. Baik. Yang apa yang Azhar cakap atas dengan bawah ni, sebenarnya benda yang sama. Itu maksud saya tadi cikgu. Sebab yang bawah tu dia zoom lagi cikgu kan? Ya, betul. Saya saja nak cakap dekat adik-adik kita kat rumah supaya nampak jelas cikgu. Betul. Okey, jadi stoma ni biasanya dia berada di atas dan juga di bawah, tapi banyaknya di bawah daun. Banyaknya di bawah daun, dia terlindung daripada cahaya matahari. Baik, lebih di bawah berbanding di atas. Lebih di bawah berbanding di atas. Baik. Okey. Sekarang kalau kita tengok dekat sini, okey, yang kita panggil bibir lah, bibir luar ni itulah sel pengawal. Okey. Stoma yang liang seni ni tengah-tengah ni Azhar. Oh, okey, itu yang dia kata buka, tutup tu. Yes, betul. Dia boleh terbuka dan tertutup. Yang gambar raja atas ni dia tertutup. Baik. Yang bawah ni tertutup. terbuka. Kenapa kita akan belajar nanti? Baik, cikgu. Ha, okey. Mm-hmm. Okey, ini adalah sel rambut akar yang ada pada akar lah. Yep. Ha, okey. Apa fungsi dia? Kenapa ada banyak akar? Kalau kita cabut rumput ke apa kan, kita nampak banyak sangat akar. Okey, jadi sebenarnya sel rambut akar ni dia akan tingkatkan luas permukaan untuk pokok tersebut menyerap air sebenarnya. Lagi banyak rambut ni, lagi mudah ataupun lagi cepat proses penyerapan air ke dalam pokok tersebut. Baik. Okey. Okey, murid-murid boleh kan? Boleh, cikgu. Okey. Yang ni yang tadi saya tanya Azhar, kenapa Azhar makan apa, apa semua kan? Jadi pokok dia tak boleh cari makanan dia sendiri, tapi dia boleh sintesis makanan dia sendiri. Okay. Istilahnya ialah sintesis. Ya. Yep. Kalau istilah bahasa pasar kita, buat makanan. Okey, macam kita dalam, buat donat ke, buat ke apa tu kan. Tapi kalau dalam sains ni kita guna istilah sintesis. Sintesis. Okey, dia tumbuhan hijau. Jadi sekarang dia fokus dekat tumbuhan hijau sahaja. Okey. So, saya nak tanya dekat murid-murid kita lah. Boleh, cikgu? Okey. Boleh tak namakan saya apa makanan yang dibuat ataupun yang disintesiskan oleh tumbuhan ini? Siapa nak cuba jawab? Baik, siapa yang nak try? Siapa nak cuba? Saya nampak macam Lisa tu, cikgu. Lisa. Okey, Naily Lisa. Silakan. Okay, silakan Naily. Glukosa kanji. Glukosa kanji. Okey, betul dekat situ. Jadi sebenarnya tumbuhan ni dia akan buat glukosa atau bahasa kita gula lah. Gula. Tapi tumbuhan ni dia tak simpan makanan ni dalam bentuk glukosa. Baik. Dia tukar. Dia akan tukar jadi bentuk kanji. Okey. Okey, so itu tu. Ini murid kena tahulah makanan dia adalah glukosa tapi disimpan dalam bentuk kanji. Kanji. Okey. Okey. Sekali nak tanya lagi dekat murid kita. Keperluan fotosintesis ada 4. Okey, yang ni siapa nak cuba jawab? Siapa yang nak try? 4 keperluan untuk proses fotosintesis ini berlaku? Naily nak try lagi. Naily yang lain tak nak cuba. Tak nak cuba. Bagi nampak sikit tangan tu. Aliyah, cikgu. Dua-dua Aliyah. Azhar nak yang mana? Kalau saya sebenarnya, saya dok aim yang satu-satunya kumbang kat situ, cikgu. Boleh ke? Boleh, boleh, boleh. Okey, Ashraf dulu. Lepas tu kita bagi 3 lagi, cikgu. Boleh, boleh. Okey, okay, Ashraf. Ashraf, cuba 1. Air. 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 Betul tak, cikgu? Air. Okey, tak apa. Kita suruh bagi jawapan dulu. Okey. Okey, lepas tu kita semak betul atau masalah. Okey, terima kasih, Ashraf. Dan lagi 3 ke tiga-tiga... Sirkandi kita tadi yang angkat tangan tadi. Mungkin kita mulakan dengan Aliyah Nasrul dulu. Okey, Sarah, silakan. Yang kedua apa? Cahaya matahari. Okey. Okey, yang ketiga siapa tadi? Aliyah. Tadi Aliyah Maisarah yang kedua. Klorofil. Klorofil. Dan the last one, Naily. Silakan Naily. Apa satu lagi, Naily? Karbon dioksida. Karbon dioksida. So, okay, 4. Betul tak, cikgu? Jom kita tengok. Okey, okay, betul. Jadi, ini adalah 4 keperluan yang mana kenalah orang kata syarat. Baik. Syarat kalau tak ada salah satu ni, fotosintesis tak boleh berlaku. Okey, so mesti ada keempat-empat. Mesti kena ada keempat-empat. Dan perpelajar mesti ingat keempat-empat benda ni, cikgu. So, soalan boleh tanya apakah keperluan ataupun apakah syarat untuk fotosintesis berlaku. Jadi, air, cahaya matahari, karbon dioksida dan juga klorofil. Klorofil inilah sebenarnya memberikan warna hijau pada daun. Okey. Tapi tumbuhan yang warna lain, baik, dia ada pigmen warna lain pula. Okey. Jadi ini cuma gambar raja untuk menerangkan macam mana fotosintesis ini berlaku dan murid kena tahu ni persamaan perkataan. Okey. Okey, yang mana karbon dioksida akan bertindak balas dengan air dengan bantuan tenaga cahaya matahari dan juga klorofil. Okey. Okey, barulah akan terasi glukosa dan oksigen. Oh, yang kita nak ambil oksigen. Ya, betul. Kita nak sedut oksigen, itu daripada produk daripada fotosintesis. So maksudnya untuk menghasilkan oksigen tadi melalui proses yang sama, karbon dioksida, air, kemudian dengan bantuan tenaga cahaya dan juga klorofil, menghasilkan glukosa dan juga oksigen. Baik, cikgu. Okey. Baguslah Azhar ni, dia terangkan balik. Terima kasih, cikgu. Okey, tadi kita dah sebut bahawa glukosa disimpan dalam bentuk apa? kanji. Okey, dalam bentuk kanji. Jadi ini adalah eksperimen yang mana murid biasanya akan buat di sekolah lah. Baik. Okey. Jadi macam mana kita nak mengesan kehadiran kanji dalam daun ini? Jadi apa yang kita akan buat adalah, okey, ini gambar raja. Baik. Okey, kita ambil daun, biasanya daun berwarna hijau. Okey, dan kita akan rendam ataupun panaskan dalam air panas. Okey, sehingga daun itu lembut. Kenapa nak rendam ataupun panaskan dalam air panas? Supaya dinding sel tadi pecah. Okey, baik. Bila dinding sel pecah, okey, yang kedua ni kita akan rendam dalam etanol. Okey. Kenapa etanol ni tak boleh panaskan terus ke api? Sebab dia akan mudah terbakar. Terbakar. Okey, baik cikgu. Kenapa rendam dalam etanol? Dia akan keluarkan klorofil tadi. Okey. Kemudian biasanya kalau kita sembur, pernah tak Azhar sembur minyak wangi dekat kat kain ke apa kan? Betul Azhar biarkan. Pernah cikgu. Ada yang jadi colornya dia melekat cikgu. Color melekat, pasal kain dia jadi keras, betul tak? Betul cikgu. Okey, so apa yang kita kena buat adalah kita kena rendam balik daun tadi dalam air yang panas tadi. Okay. Nak buang balik alkohol tu. Okey, seterusnya kita akan buat ujian dengan iodine. Okey. Saya nak tahu hasil dia. Okey, Yani, siapa boleh beritahu dengan saya apakah hasil pemerhatian setelah dititiskan larutan iodine? Siapa nak try? Patricia ke? Okey, Patricia lah. Patricia. Okey, silakan Patricia. Tumpuk biru gelap terhasil. Tumpuk biru gelap terhasil. Betul ke cikgu? Betul. Okey, dia akan berikan warna tumpuk biru. Okey, tumpuk biru ni lah yang akan mengatakan bahawa dalam daun itu ada kanji yang merupakan hasil fotosintesis. Okey. Dan biasanya daun yang kita ambil ni daun tu mesti daun pada waktu pagi yang kena cahaya matahari. Okey. Baik, maksudnya kalau pokok yang tidak diletakkan di bawah cahaya matahari, so tidak boleh dijadikan ataupun mungkin dia akan jadikan fotosintesis tapi dia tak banyak produk glukosa tu. Baik cikgu. Okey. So kita tengok apa tadi kepentingan, kenapa tadi belajar fotosintesis, kenapa keluar oksigen. Okey, kita tengok kita karbon dan juga kita oksigen. Okey, ini adalah bayangkan kita punya kehidupan seharian. Ada lembu, ada haiwan dan ada juga tumbuhan. Betul. Okey. Jadi siapa yang akan gunakan oksigen, siapa yang akan gunakan karbon dioksida. Jadi kita tahu dekat sini bahawa tumbuhan juga berrespirasi. Kalau dalam bahasa kita kata bernafas lah. Kan? Jadi sebenarnya tumbuhan juga berrespirasi yang mana akan hasilkan karbon dioksida. Okey, seterusnya kita juga benda hidup akan berrespirasi juga. Kita bernafas, kita hembus nafas. Okey, dan gas karbon dioksida ni akan digunakan untuk proses fotosintesis. Bahkan semua benda hidup yang mati akan mereput. Okey. Berlaku pereputan dan akan hasilkan juga gas karbon dioksida dan akhirnya hasilkan oksigen dan kemudian kitaran ini akan terus berlaku 24 jam, 365. Kita saling memerlukan antara satu sama lain. Betul? Kan? Sebab itu penting untuk kita sama-sama jaga alam sekitar kita. Baik, itu dia. So kita dapat tahu berkenaan dengan proses, bagaimana berlakunya proses fotosintesis dan bagaimana sebenarnya kita nak mengenal pasti kanji yang disimpan di dalam daun. Kan? Yang mana telah pun kita tahu dia fotosintesis ataupun mengeluarkan ataupun mencipta makanannya sendiri. Itu dia ayat yang lebih tepat. Baik cikgu. So kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis ini, kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Kita nak minum dulu. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis, bagaimana melakukan ataupun membuat makanan mereka sendiri dan kalau kita tengok keperluan saling memerlukan antara satu sama lain, kita dengan tumbuhan dan juga haiwan kan. Baik cikgu, mungkin kita nak teruskan kelas kita. Silakan cikgu. Okey, boleh. Kita teruskan kelas kita dengan topik yang seterusnya itu rangsangan dan juga gerak balas dalam tubuhan. Jadi kalau kita manusia pun ada menerima rangsangan, sentuhan apa semua kan. Jadi tubuhan juga sama. Dan gerak balas tubuhan ada dua. Satu ialah tropisma dan yang kedua adalah gerak balas nastik. So kita nak tahu dulu apa itu tropisma. Jadi tropisma ini merupakan gerak balas terarah tumbuhan terhadap rangsangan. Jadi ini adalah antara rangsangan yang diterima oleh tumbuhan. So, kita ada cahaya, air, sentuhan dan juga graviti. Jadi kita tengok yang pertama. Ke depan Azhar tu ada satu kotak berwarna kuning. Baik, yang ni cikgu. Betul. Kalau kita boleh perhatikan, pucuknya terkeluar daripada lubang yang saya dah buat tu. Betul. Ini adalah aktiviti yang murid boleh buat sendiri di rumah menggunakan kacang hijau. Jadi kita nak tahu kenapa pucuk tumbuhan itu tumbuh keluar. Jadi dia punya penerangannya ada di sini. Jadi tindak balas ataupun gerak balas ini namanya fototropisma. Fototropisma. Jadi ini adalah gerak balas terhadap cahaya yang mana kita akan sebut pucuk, bukan daun. Pucuk dia adalah fototropisma positif sebab dia ikut cahaya matahari. Tapi akar dia pula tak ikut cahaya matahari. Jadi kita sebut sebagai fototropisma negatif. Jadi yang ikut positif, yang tak ikut negatif. Seterusnya. Hidrotropisma. Bila sebut perkataan hidro, apa yang bermain di fikiran? Hidro. Hidrogen. Bolehlah dekat-dekat dah tu. Hidrogen ni sebenarnya adalah balas tumbuhan terhadap air. Hidro. Jadi apa yang berlaku? Bahagian mana yang akan ikut air? Akar tumbuhan yang akan bergerak ke arah air. Tapi pucuk tidak. Pucuk dia tetap ikut cahaya matahari. Baik. Yang ketiga, ini adalah geotropisma. Geotropisma, kalau tengok kat gambar raja ni, akarnya ke bawah. Akar pokok sentiasa tumbuh ke bawah. Mengikut apa? Graviti. Jadi akar itu kita sebut sebagai geotropisma positif. Manakala pucuknya negatif. Sebab cari cahaya matahari tadi cikgu. Betul. Jadi murid nak ingat macam mana bahagian tumbuhan mana ikut rangsangan itu kita sebut sebagai positif. Yang tak ikut itu adalah negatif. Baik cikgu. Ini yang keempat, tigmotropisma. Tigmotropisma ini kalau kita tengok dekat tu gambar raja ni, dia adalah sulur paut. Ataupun batang berlilit yang mana dia arah gerak balas terhadap sentuhan, rangsangan sentuhan. Baik. Jadi sulur paut itu adalah tigmotropisma positif dan akar biasanya negatif lah. Biasanya pokok macam pokok seri pagi, pokok kacang panjang, timun, dia adalah gerak balas tigmotropisma. Azhar, untuk yang seterusnya ni, baik. Apa kata kita tengok video? Boleh. Kita nak tengok video tentang gerak balas nastik, betul tak cikgu? Baik, jom kita sama-sama saksikan dulu video ini. Pernahkah anda melihat tumbuhan ini? Tumbuhan ini ialah pokok semalu atau nama saintifiknya Mimosa pudica. Pokok ini tumbuh merayap dan boleh dijumpai di kawasan padang mahupun di kawasan semak. Gerak balas ditunjukkan oleh tumbuhan ini ialah gerak balas nastik. Tumbuhan ini sensitif terhadap sentuhan. Selain daripada pokok semalu, antara contoh pokok lain yang menunjukkan gerak balas yang sama ialah pokok perangkap lalat Venus. Wah, itu dia cikgu. Saya kecil-kecil dulu suka main pokok semalu tu cikgu. Sentuh-sentuh kan? Sentuh-sentuh. Baik cikgu. Jadi daripada video tadi kita dapat lihat ada dua contoh tumbuhan yang melakukan gerak balas jenis nastik. Iaitu pokok semalu kan. Kita kadang-kadang pergi semak suka sentuh-sentuh dia tutup. Beberapa minit kemudian dia akan terbuka semula. Sama juga dengan pokok perangkap lalat Venus ataupun Venus Stripe lah dekat situ. Dia adalah itu adalah tumbuhan karnivor. Kita teruskan lagi kita punya pembelajaran pada hari ini. Ini adalah topik seterusnya. Yang ini ada dekat tingkatan 3. Dan juga ada di tingkatan 1. Ini tadi adalah bahagian murid kena tahu apa? Murid kena tahu sel mesofil palisad, berspine. Dan juga yang paling penting sel pengawal dan juga stoma. Yang ni murid macam rasa susah sikit sebenarnya Azhar kat topik-topik macam ni. Macam mana kita nak tahu peresapan yang berlaku dalam daun? Yang ni first kali adalah pertama ni ialah karbon dioksida. Kita akan lihat yang pertama di sini adalah macam mana fotosintesis tadi berlaku. Baik. Okey, kita tahu produk dia adalah glukosa, betul? Glukosa. Yep. Jadi apabila fotosintesis berlaku, okey, dia akan menggunakan karbon dioksida, gas karbon dioksida. Jadi apa yang akan berlaku adalah sel-sel mesofil palisad dan juga mesofil berspan ni akan serap gas karbon dioksida tu untuk tukar kepada oksigen lah dan juga glukosa. Jadi yang anak panah warna merah ni adalah karbon dioksida, yang berwarna biru ini ialah oksigen, gas oksigen. Okey, jadi apa yang berlaku sebenarnya adalah kepekatan karbon dioksida rendah dalam sel ni tadi. Okey, berbanding ruang-ruang antara sel yang lainlah, ruang-ruang kosong tu. Seterusnya apa yang akan berlaku adalah oleh sebab kepekatan kurang dalam sel, okey, jadi karbon dioksida dalam ruang udara ni akan meresap masuk ke dalam sel tersebut. Baik, cikgu. Okey, jadi maka yang ketiga, okey, kepekatan dalam ruang sel ni pula kurang karbon dioksidanya. Kenapa? Sebab dah digunakan oleh sel mesofil tadi untuk hasilkan oksigen. Baik. Jadi macam mana nak isi balik karbon dioksida dalam ruang-ruang kosong ni? Dia akan tarik pula karbon dioksida daripada luar masuk dalam daun. Okey. Ikut stoma. Baik. Ikut stoma. Jadi sebab tu proses ini dia berlaku 24 jam, setiap hari berlaku. Okey, dia tak berhenti. Ya. Okey, ini pula adalah osmosis. Okey. Untuk osmosis dia ada wajib ada membran separa telak. Okey. Dan berwarna biru itu ialah air, yang berwarna pink ni, merah jamu ni ialah contohnya glukosa lah. Okey, apa yang akan berlaku di sini ialah tadi, okey, di sebelah kiri ini tadi kepekatan air tinggi, molekul dia banyak. Okey, yang sebelah sini tadi ada gula-gula banyak kan? Okey, apa yang akan berlaku adalah air akan bergerak ke kawasan yang pekat. Banyak molekul lain. Baik. Okey, jadi tapi syarat dia mesti ada membran separa telak. Yang ini kita panggil osmosis. Okey, so kalau tak ada tu tak jadilah, cikgu. Ya, kalau tak ada tu dia setakat peresapan jelah. Okey, kat situ. Okey, proses osmosis. Okey, jadi saya rasa kita tengok satu lagi video lah, Azhar. Boleh, cikgu? Kita nak tengok video tentang osmosis ke, cikgu? Tentang osmosis. Baik, jom kita sama-sama saksikan dulu video ini. Mari kita jalankan satu aktiviti ringkas untuk mengkaji proses osmosis dalam tumbuhan. Sediakan air paip serta air gula yang pekat, kentang serta pisau untuk memotong. Kentang dipotong secara memanjang tanpa membuang kulitnya. Timbang dahulu jisim kentang sebelum dimasukkan ke dalam air gula dan air paip. Sebelum penimbangan akhir dibuat, pastikan kentang dikeringkan terlebih dahulu dan lihat perbezaan pada jisim kedua-dua kentang. Kita buat ni cepat, yuk. Baik, itu dia. Kita dapat tengok video dan nampaknya cikgu ada bawa juga, cikgu. Saya ada bawa juga satu setup susunan radas. Okey, contoh itu yang kentang saya ke, cikgu? Ya, kentang. Okey, yang saya buka ni adalah yang dalam air gula. Baik. Okey, jisim asal dia adalah 11 gram. Okey, yang ni saya rendam pagi tadi. Baik. Sebelum saya datang. Baik. Okey, first kali mula-mula saya kena keringkan dahulu. Kita nak tengok adakah jisim dia akan berubah ataupun tidak. Okey, asal dia tadi adalah 11 gram. Okey, mungkin kita boleh pusing ke depan, cikgu. Kalau nampak ya. Okey, Azhar nampak berapa gram kat situ? 9, cikgu. 9 gram. Nampak tak? Kan kita buat macam okey. Tu dia. Allah Akbar, tergolek pula kat situ. Okey. Okay. Dia dah berkurang jisim dia daripada 11 jadi 10. Kita pusing cikgu. 10. Okey, baik. Okey. So 10 cikgu. 10 dia dah kurang 1 gram. Okey, dan biasanya kalau kita perasan dia akan jadi lebih lembut. Oh, okey. Ini yang dalam air gula, cikgu. Ini dalam air gula. Kalau Azhar perasan ini adalah proses membuat jeruk, Azhar. Okey. Okey, jadi itu adalah osmosis. Jadi air sudah terkeluar daripada kentang ke dalam air gula. Baik. Kenapa? Sebab kepekatan air gula lebih tinggi berbanding dengan air. Okey. Kalau di sebelah sana, cikgu, tu yang tu adalah air pipe. Oh, okey. Biasanya air pipe dia akan maintain je. Biasalah. Samalah. Itu jisim masa dia 8 gram. Okey, baik cikgu. Okey, sekarang kita nak tengok apa yang berlaku pada waktu siang. Baik cikgu. Okey, ini tadi adalah sel pengawal dan juga stoma. Yap. Tak, okey, kenapa ada anak panah warna biru masuk ke dalam tu? Kita tengok. Okey, pada waktu siang oleh sebab proses fotosintesis berlaku, dia akan hasilkan glukosa. Yep. Ini maksudnya kepekatan glukosa ni tinggi dalam sel pada waktu siang. Yep. Jadi air akan meresap masuk ke dalam sel pengawal, okey, oleh sebab kepekatan glukosa yang tinggi tadi. Okey, jadi sel pengawet akan jadi segah dan membengkok. Okay. Maka stomak akan terbuka. Baik. Itu penerangan dia sebenarnya. Ini yang pada waktu siang, cikgu. Pada waktu siang. Okey, apa yang akan berlaku tadi pada waktu malam ataupun pada hari panas? Kenapa tumbuhan kita layu? Baik. Okey, sekarang anak panah keluar pula daripada sel pengawal. Okey, tadi air masuk, sekarang air keluar pula daripada sel pengawal secara osmosis. Ingat secara osmosis. Okey, jadi sel pengawal akan jadi macam mana? Jadi flasid dan lurus. Yep. Bila flasid dan lurus maksudnya stomak akan tertutup di situ. Okey, murid kena faham inilah. Baik. Okey, ini cuma beza resapan dan osmosis. Ingat, resapan dia cuma pergerakan zarah. Kalau osmosis mesti ada perkataan molekul air. Yep. Dan juga membran separa telap. Kalau tidak ada membran separa telap tu tadi cikgu sebut, dia akan jadi resapan juga. Dia akan jadi resapan. Okey, seterusnya. Okey, ini tadi. Okey, ini adalah transpirasi. Okey, ini adalah yang dekat depan Azhar tu ada air berwarna merah tu. Yang ni cikgu. Okey. Yang ini pun murid boleh buat di rumah. Okey. Kalau Azhar perhatikan, pada batang kubis tu ada warna merah tak? Nampak macam ada warna merah-merah tak? Ada cikgu, saya angkat sikit je. Okay. Ada cikgu. Jadi warna merah tu sebenarnya menunjukkan bahawa pengangkutan air dalam tubuhan ini boleh berlaku dan disebabkan oleh transpirasi juga. Okey. Ini boleh buat kat rumah, sama ada nak guna kubis bunga ni, kubis ini pun boleh, nak guna celery pun boleh juga. So kawasan yang direndam ni cikgu ada dibertukar menjadi berwarna merah. So maksudnya berlaku prosesnya di situlah cikgu. Di situ dan dia akan bawa naik ke atas ke daun. Okey. Sebab tu nanti kalau betul-betul boleh zoom nak ke atas pun nampak macam ada merah. Merah, dia ada cikgu. Tapi dia tak begitu teranglah, tapi dia naiklah sampai ke atas walaupun tidak direndam cikgu. Okay, jadi murid boleh buat guna warna apa-apa sahaja. Okey. Okey. Jadi itu adalah transpirasi juga dan osmosislah di situ. Baik. Ini pun dipanggil osmosislah, proses osmosis. Osmosis berlaku dekat akar. Okey. Kenapa dia naik atas? Sebab dekat daun dia akan transpirasi pula. Okey, kalau kita manusia pun ada kehilangan air, tumbuhan juga ada kehilangan air juga. Jadi bagaimana proses kehilangan air ni dalam bentuk wap air. Baik. Wap air. Okey, secara penjatan di daun. Di daun. Okey, seterusnya kenapa kehilangan air? Sebab bukaan stoma menyebabkan tumbuhan akan kehilangan air di situ. Betul. Baik, itu dia. Baik cikgu, kita dah tahu. Saya sangat-sangat teruja dan juga orang kata kagum dengan apa ialah kita selalu kita tengok je cikgu. Betul. Kan kita tak tahu apa yang berlaku, dan hari ini kita dapat tahu sedikit sebanyak berkenaan dengan yang tadilah osmosis mesti ada membran separa telap. Kalau tidak dia akan jadi resapan. Baik cikgu, kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Kembali selepas ini. Anda semua jangan ke mana-mana. Terus kekal bersama kami Teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan fotosintesis dan juga kita dah tahu berkenaan dengan osmosis serta gerak balas nastik yang cikgu ajar ataupun cikgu sampaikan kepada kita. Baik cikgu, saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet semua masih on ke? Kalau on, belanja saya dapat thumbs up sikit. Itu dia, masih on lagi kan. Princess pun senyum je dengan muka senyumnya dia. Baik, cikgu kita teruskan cikgu. Kelas kita pada pagi ni, silakan. Jadi murid-murid, tadi kita dah tengok transpirasi. Sekarang kita nak tengok pula apa beza transpirasi dengan ni istilah ni pelembakan ataupun gutasi. Bahasa Inggeris panggil gutation. Gutation. Okey, kalau tadi transpirasi dalam bentuk wap air kan. Jadi kalau gutasi ni pula dia juga adalah kehilangan air. Baik. Tapi dalam bentuk cecair. Okey. Tapi dia berlaku di hidatot. Hidatot ni dekat hujung-hujung daun lah, dekat pinggir daun. Dan dia hanya akan berlaku pada waktu malam ataupun pada waktu yang mana kelembapan udara sangat tinggi. Okey. Okey, sangat mungkin lepas hujan kan. Jadi ini adalah gambar rajah untuk gutasi, nampak macam embun. Betul. Tapi bukan embun. Oh, okey. Okey, bukan embun. Beza embun dia adalah berlaku disebabkan oleh kondensasi. Ya. Gutasi bukan. Okay, so gutasi pada waktu malam ataupun kelembapan tinggi. Kelembapan udara yang tinggi. Baik. Okey, dan dia kehilangan air dalam bentuk cecair. Okey. Jadi kat sini kita nak tengok apakah faktor yang akan mempengaruhi proses transpirasi ataupun proses kehilangan air dalam bentuk daripada daun dalam bentuk wap air ni. Yep. Okey. Jadi kat sini ada satu iaitu melalui stoma kan. Jadi ada satu hipotesis dekat sini kata semakin banyak bilangan stoma maka semakin tinggi kadar transpirasi. Okey, ini memang betul lah sebenarnya. Okey, dah ada kajian dibuat. Okey. Jadi ini adalah syarat yang pertama, pergerakan udara. Okey, jadi kat sini kalau kita letak contoh ni, tumbuhan yang di depan saya ni kan. Kalau kita letak kipas, dia akan lebih cepat kehilangan air. Okey. Okey. Jadi kita nak tanya dengan murid-murid kita lah. Tiga lagi faktor yang mempengaruhi kadar transpirasi pada tumbuhan. Okey, siapa nak jawab yang pertama? Baik, silakan. Okey, Ashraf kat tangan. Okey, Ashraf. Itu dia. Keamatan cahaya. Okey, keamatan cahaya. Okey. Yang seterusnya, faktor yang ketiga siapa nak cuba? Siapa yang nak? Okey, Naily cikgu. Naily. Apa Naily? Yang kedua? Kelembapan udara. Kelembapan udara. Okey, dan yang faktor yang terakhir ialah siapa nak cuba? Okey, Patricia. Silakan Patricia. Suhu persekitaran. Okey. Jadi empat tiga yang telah disebutkan dan satu yang saya dah tunjukkan di sini. Baik. Okey, kita tengok yang kedua adalah keamatan cahaya. Jadi biasanya pada waktu tengah hari. Kenapa daun menjadi layu seperti yang kita dah bincangkan tadi? Disebabkan peningkatan keamatan cahaya inilah kadar transpirasi ataupun kehilangan air akan lebih cepat. Tapi kita tak digalakkan untuk siram pokok bunga kita pada waktu tengah hari. Baik. Kita digalakkan untuk siram pada waktu pagi ataupun petang. Oh, okey. Sebab biasa keamatan cahaya dah kurang, suhu pun dah rendah sikit. Jadi kalau siram pokok pada waktu tengah hari, cepatlah air itu tersejat. Okay. Macam sia-sia je lah kesian. Selalunya saya suka siram waktu tengah hari, cikgu. So, salahlah tu. Salah kat situ. Okey, kena betulkan. Baik. Okey, seterusnya adalah faktor suhu juga mempengaruhi, iaitu peningkatan suhu akan meningkatkan kadar transpirasi seperti yang saya cakap tadi lah, waktu tengah hari panas biasanya. Baik cikgu, saya nak tanya juga macam pokok ni berada dalam aircon. So bagaimana tu cikgu? Dan biasanya kalau yang dalam aircon ni dia dah ada faktor kelembapan udara kat situ. Okey. Tapi tetap kena disiram juga sebab kita buka lampu. Okey. Kita buka lampu maksudnya suhu pun dah tinggi. Tetap berlaku transpirasi tadi. Tetap berlaku pada suhu mana-mana suhu pun sebenarnya. Baik cikgu. Dan yang faktor yang terakhir adalah kelembapan udara macam tadi yang abang Azhar cakap kalau dalam aircon kan macam pokok ni lah. Sebab tu ada tumbuhan dalam rumah. Ya. Okey. Okey, jadi peningkatan kelembapan udara akan menurunkan pula kadar transpirasi. Okey, kat situ sebab itulah ada tumbuhan dalam rumah yang awak boleh tanam sendiri kat rumah kan. Baik. Kaktus, succulent, itu semua yang tak perlukan air banyaklah. Okey. Sebenarnya. Okey, sekarang kita nak uji. Baik. Kita nak uji semua murid-murid kita ni. Boleh. Okey, boleh. Ada 6 soalan. Okey, soalan yang pertama kita nak uji balik. Tadi kita dah belajar daripada awal fotosintesis lah sampailah ke pelembakan dan transpirasi. Betul. Soalan yang pertama, apakah proses yang berlaku dalam gambar rajah ini? Itu Ashraf dah angkat tangan cikgu. Awal. Dia tak nak bagi chance kat kawan-kawan yang lain. Ashraf tak nak bagi chance kat kawan-kawan lain. Ashraf perangai macam tu cikgu. Siapa yang nama Ashraf memang macam tu. Okey, silakan Ashraf. Fotosintesis. Okey, ini adalah proses fotosintesis. Sebab apa? Fotostat bukan fotostat bukan. Fotosintesis. Okey. Baik. Foto juga kan. Okey, disebabkan karbon dioksida masuk dalam daun, ada panas masuk dan yang keluar adalah oksigen. Maka dia adalah fotosintesis. Kalau terbalik, contohlah terbalik. Oksigen masuk, karbon dioksida keluar. Rasanya apa? Okey, siapa yang nak jawab? Ashraf nak jawab ke Ashraf? Ashraf jangan buat muka blur. Okey, Naily nak cuba. Okey, Naily silakan Naily. Okey, cuba Naily. Tak ada udara. Apa dia? Tak ada udara. Tak ada udara. Proses apa kalau oksigen masuk, karbon dioksida keluar? Ingat tak Naily? Itu ada pada haiwan dan juga manusia kot. Yang tadi awal tadi. Betul. Dekat gambar rajah yang ada gambar lembu, ada gambar pokok, ingat tak? Ya. Respirasi. Azhar tolong jawabkan di situ. Saja-saja je bagi chance je. Sementara nak recap balik tadi. Bagus Azhar, bagus. Baik. Ni murid yang memberikan perhatian dekat kelas tu. Okey, kita cuba soalan yang kedua pula. Okey, nyatakan 4 faktor ataupun keperluan bagi tumbuhan melakukan fotosintesis. Baik, tadi kita dah ingat awal-awal tadi Okey, Azhar pilih siapa? Ada 3 orang kat tangan tu Azhar. Ada. Okey, kita bagi Princess dulu. Silakan Princess. Okey, Princess. air, klorofil, karbon dioksida dengan cahaya matahari. Okey, betul. Senang je sebenarnya soalan tajuk ni. Jawapan dia semua senang. Okey, air, klorofil, karbon dioksida dan juga cahaya matahari. Baik. Soalan yang ketiga. Princess. Baik. Okey, ini murid, saya nak semua murid tunjukkan lukisan yang anda dah lukis. Saya dah minta kan, saya dah bagi soalan ini sebelum ni. Okey, kita ada kapas lembab, kita ada biji benih yang mana diletakkan secara ni. Baik. Okey, apakah yang jadi? Okay, kita tengok gambar raja yang murid dah lukis. Okey, tunjuk semua. Baik, tunjuk. Semua tunjukkan di skrin anda. Okey. Wow, ada yang lukis macam paku, cikgu. Paku pun pakulah kan. Yang penting faham tu. Tengok semua gambar raja. Akar akan tumbuh ke bawah. Tengok anak panah yang dilukis oleh murid-murid ni. Yeah. Kenapa? Sebab ini adalah gerak balas geotropisme. Okey, bagus semua. Terima kasih. Baik, terima kasih semua. Dahsyatlah. Kan. Okey, yang ni pula. Okey, apa yang berlaku kepada tumbuhan ni? Kenapa pucuk tu tumbuh ikut anak panah tu? Anak panah tu adalah cahaya matahari lah sebenarnya. Okey, siapa nak cuba jawab yang ni? Baik, siapa yang nak jelaskan? Siapa boleh tolong jelaskan? Naily, cikgu. Okey, Naily. Silakan, Naily. Pucuk tumbuh mengikut arah cahaya matahari. Kemudian, apa yang akan berlaku? Apa nama tropisme ini? Fototropisme. Positif ke negatif? Fototropisme. Positif. Positif. Okey, sebab dia ikut cahaya matahari. Dia mengikut rangsangan tu. Mengikut rangsangan tu, betul. Baik. Okey, soalan yang kelima, kita ada 6 soalan. Okey. Okey, siapa boleh berikan saya maksud transpirasi? Yang ini saya rasa saya nak Patricia lah. Okey, Patricia, silakan Patricia. Apa maksud transpirasi, Patricia? Transpirasi ialah kehilangan air dalam bentuk uap air dari permukaan daun melalui penyejatan. Okey, betul di situ. Okey, transpirasi ingat dia kehilangan air dalam bentuk uap air. Tapi kalau yang tadi gutasi? Kalau gutasi tadi dia melalui apa tadi Ashraf tadi? Apa tadi Ashraf kalau gutasi? Saya terlupa lah, cikgu. Terlupa kan? Kalau transpirasi dalam bentuk air, kalau gutasi dalam bentuk cecair. Itu maksud saya tadi, dalam cecair, cikgu. Pandai Azhar kan? Ini kat kelas sentral. Cikgu dia cikgu. Mesti macam tu. Baik, cikgu. Dan soalan yang terakhir, apa beza transpirasi dan pelembakan? Kita dah jawab tadi. Itu tadi gutasi tadi tu lah. Saya bagi soalan dekat Azhar tadi. Jadi transpirasi adalah dalam bentuk air, manakala pelembakan dalam bentuk cecair. Baik, itu dia. Kita dapat belajar ke semua apa yang cikgu sampaikan pada pagi ini dalam topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan. Kan yang paling penting cikgu kena ingat terms-terms yang cikgu sebut tadi dalam buku teks pun ada supaya penggunaannya sama bila kita nak jawab peperiksaan nanti. Baik cikgu, sedar tak sedar kita dah sampai ke penghujung rancangan dalam teras di TV KPM ni cikgu. Mungkin cikgu sebagai rumusanlah berkenaan dengan subjek sains dan juga topik kita dunia tumbuhan merentas tingkatan ni cikgu. Silakan cikgu. Okey, baiklah murid-murid. Jadi anda semua dah belajar banyak perkara hari ini. Yang pertama adalah fotosintesis, transpirasi. Jadi transpirasi dan juga pelembakan ni adalah satu proses homeostasis sebenarnya. Okey. Jadi macam mana kita nak kembalikan semula air kepada yang hilang daripada tumbuhan adalah dengan cara kita menyiram tumbuhan tersebut. Okey, sebenarnya dalam bila anda belajar tajuk ni sebenarnya, okey, tadi kita dah belajar pasal osmosis. Okey, jadi kat situ sebenarnya anda boleh kita panggil aplikasikan dalam kehidupan seharian. Contohnya nak buat jeruk. Okey, ataupun kalau anda nak masak teringin nak buat peria celup tepung. Macam nak kurangkan kepahitan pada peria tersebut, anda boleh tabur garam sebenarnya. Biarkan air itu keluar secara osmosis. Okey, barulah peria itu tidak terlalu. Baik, dah banyak juga sebenarnya tajuk ni kita nak bangkitkan minat murid kepada bidang botani sebenarnya. Baik, itu bidang botani. Dan kalau kita tengok sebenarnya ianya semua berkaitan dengan sains. Betul. Kalau cikgu sebut tadi, makanan pun kita boleh kaitkan dengan sains, kan, dengan apa yang kita belajar. Kan, yang suka makan jeruk tahu sebenarnya ada prosesnya, kan, osmosis. Dan kalau kata sebut pasal jeruk peria tadi. Kan, itu pun dipanggil proses osmosis juga cikgu. Keluarkan air. Baik, kita nak ucap jutaan terima kasih kepada Cikgu Nur Hawidah Hawidah Azihan Hamzah, guru sains dan kimia SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur, dan juga rakan-rakan saya daripada SMK Seri Bintang Selatan Kuala Lumpur. Terima kasih banyak kerana sudi bersama-sama pada pagi ini untuk belajar dan juga kita korek ilmu yang ada pada cikgu untuk kita sama-sama nak implementasi dalam kehidupan kita. Juga kepada anda yang berada di rumah, tak terkecuali dan tidak dilupakan. Jangan lupa temu janji kita dalam Teras Didik TV KPM setiap hari 8 hingga 10 pagi. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Okey, bagi pendapat saya, topik tumbuhan ni ia mampu memberi pendedahan kepada murid itu sendiri betapa penting dan berharganya tumbuhan ini kepada alam sekeliling umumnya lah. Okey, lepas tu yang kedua, apabila murid itu belajar tentang topik tumbuhan, ia mampu menjana minat di kalangan mereka untuk belajar dengan lebih mendalam tentang sesuatu tumbuhan tersebut. Mana tahu kan, apabila diorang dah habis belajar peringkat menengah, bila nak sambung belajar nanti diorang akan pilih kos pertanian ataupun kos tumbuhan ni sebagai bidang mereka lah. Sebenarnya sekeliling kita memang ada banyak fenomena yang melibatkan konsep sains dalam tumbuhan. Contohnya kita nak hasilkan jeruk ataupun kita nak bagi sayur kita segar semula, kita kena tahu tentang osmosis. Kita tak nak bagi pokok kita layu, kita kena tahu tentang pengangkutan dan transpirasi. Kita pergi taman atau kita pergi hutan, kita rasa tenang, kita rasa damai sebab di situ berlakunya fotosintesis. Nampak tak? Sebenarnya belajar tentang tumbuhan ni best. Cuma macam mana kita nak tahu lebih lanjut tentang tumbuhan? Kenalah belajar sains. Didik TV KPM.